Dah boleh dia mandi wajib subuh di puasa. Mandi wajib tu dia panggil sunat belum daripada masuk waktu subuh. Dah nak junuk sangat. Sunat. Sudah makan sahur ke apa tengok dia lagi 10 minit nak subuh, lagi mandi tu tu pahala banyak. Sunat kita mandi junuk belum daripada masuk waktu subuh. Ha tu sunat. Lepas dia tanya kita ada mandi tu boleh subuh masuk dah. Tak ada gapalah. Cuma lucu pahala sunat ya. Hawa saya dah kera-kera tidur, kau tujuh. Lagi mandi celah tu tu khabar dah perih ya. Hawa tu hari. Sebab subuh habis dah. Ha tak ada gapalah. Sambil orang panggil. Nak setubuh tu pergi tengah malam sikit weh. Lepas-lepas sahur tak ada kena setubuh. Dalam setubuh lagi takut dia masuk subuh. Sambil tu kalau masuk subuh, kerih dia dah sarung. Mungkin cabut dengan cepat dah. Pada tu kerih dia nak sarung orang pergi subuh Allahu Akbar Allahu Akbar cuk lalu dah namun nak kena boleh seminit lagi weh kena arroy tak boleh batal puasa bunyi orang bepak kerih dia nak sarung cabut lalu neng song sang cuk yang tu kena ha tu kena sudah lalu dah ha sampai sunat lah kita mandi junuk kita tu belum pada pajar bila masuk subuh dia tanya tak ada gapo cuma lucu pahala sunat ha habis.